Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengadakan lawatan rasmi 3 hari ke Kedah bermula hari ini. Perdana Menteri tiba di lapangan terbang Sultan Abdul Halim Alustar kira-kira 12.30 tengah hari tadi. Terus sama isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali. Menurut kenyataan Pejabat Perdana Menteri, Tun Dr. Mahathir dijangka menghadiri program Mesra Rakyat Dewan Undangan Negeri Anak Bukit bertempat di Dewan Sekolah Kebangsaan Taman Bersatu, Kuala Kedah, 8 malam ini. Esok, Tun Dr. Mahathir akan mengadakan lawatan ke tapak rintis Sistem Advanced Moving Bed Bioreactor di Loji Rawatan Kumbahan Pantai Tengah, Langkawi. Sebelah petang, beliau dijangka mengadakan lawatan ke projek demonstrasi 5G Malaysia di Hospital Sultanah Maliha. Pada malamnya, Perdana Menteri menghadiri majlis perasmian projek demonstrasi 5G Malaysia bertempat di Pusat Konvensyen Antarabangsa Langkawi LICC. Mengakhiri lawatan pada Isnin, Tun Dr. Mahathir dijangka mengadakan lawatan ke projek demonstrasi 5G Malaysia di 5G Command Center, Pejabat Daerah dan Tanah Langkawi.